بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين saya Azlan daripada Malaysia ingin menyatakan sesungguhnya mimpi-mimpi Muhammad Qasim bin Abdul Karim daripada Lahore, Pakistan adalah mimpi-mimpi yang benar. Kerana semenjak beliau diperintahkan Allah SWT untuk menyebarkan mimpi sekitar 2014 hingga hari ini, banyak mimpi-mimpi beliau telah menjadi nyata, yakni menjadi kenyataan. Semoga kita semua boleh petunjuk dan hidayah Allah SWT sebab kita merenung isi-isi mimpi beliau daripada mula mimpi hingga hari ini, dan semoga kita boleh kejayaan di dunia akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.